Santai. Santai. Ada nih. Ada masih. Ya, latih jukutnya lo. Mahal lu ikan asin. Oh, Jepang punya. Ke dalam pulangnya. Besar nih. Gemeti aja pelan-pelan. Takut pancing lain kali ya. Oke. Besar nih. Oh, Lepas. Enggak mana? Dewapa, ada. Dewapa. Galus itu. Lumayan. Lumayan, belum manggis. Nah, mulai baung lagi. Sini dong, Dulu aja. Ini lah. Ini loh, aku tuh dikerucutin terus. Lempar aja. Ya. Baung. Oh. Udah enggak? Eggplant. Aduh, sama boy. Sip. Oh, selanjutnya. Kayak apa sih? Diusah biar jawatin apa garangnya. Awak nih. Oh. Kamu ini. Coba lihat dulu kakak ini kalau mancing. Tolong dong. Buset. Terus dulu tuh. Oh, pesawat. Tahu nih ini apa? Udang tuh. Oh, 3. Kesyukuran pulang ya. Mantap. Mau bener pengajar. Mantap. Lumayan. Kosong Jack. Narik terus kayaknya. Lepas ya. Masih habisnya ini. Sip. Mahal lu. Ada. Nah. Ya. Gamat. Sabar deh ya. Ngerubah aja. Ininya melawan stop. Waru. Siap. Aduh. Apa nak geser kah sini? Serah mah. Ya. Kamu akunya kan pembolehan santai mah. Tegaknya nanar kalau begitu tuh aja. Masaknya Ini keluargaan. Oh. Saya segini-gini aja nih. Tenaiknya dikit daripada yang tadi. Nih. Oke. Sip. Mantap. Jarang udang lah. Yakin aja. Asal jam melawan arus gak tadi. Aduh, sedap, mantap. Oke.